Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya berasa amat gembira dapat berada di sini sebab sudah lama saya tidak berceramah. Dulu, tuan-tuan dan puan-puan, dulu saya selalu berceramah dengan kawan-kawan lama kita, PAS. Tapi sekarang selepas MCO, macam ini kali pertama saya beri ceramah. Hadirin sekalian, hari ini saya tahu saya tak ada masa sangat, 5 minit sahaja. Saya nak ceritakan sedikit tentang tahap rasuah negara kita. Kalau tuan-tuan dan puan-puan maklum, tahap rasuah negara kita sangat-sangat tenat. Kenapa saya cakap macam itu? Hadirin sekalian, dulu tak rasuah ke? Rasuah ke tidak? Rasuah. Sekarang pun rasuah. Tapi bagaimana kita nak bezakan tahap itu? Dulu kita ada skandal. Skandal kapal jet yang enjinnya hilang. Skandal kapal selam yang tidak dapat menyelam. Saya selalu di pentas ceramah, saya selalu bagi contoh ini. Orang negara lain beli kapal jet, kita beli kapal jet. Orang punya kapal jet terbang macam helang, kita punya kapal jet enjin sudah hilang. Negara lain beli kapal selam, kita beli kapal selam. Orang punya kapal selam untuk serang, kita punya kapal selam untuk tangkap kerang. Sebab tidak dapat menyelam. Hadirin sekalian, tak dapat menyelam, lebih baik kita beli rakit batang pisang. Betul tak? Dulu, ini dulu. Dulu kita bayar duit. Bayar duit kapal selam, dapat rakit batang pisang. Sekarang LCS, kita bayar duit 6 bilion ringgit, dapat habuk. Mana lebih rasuah? Sekarang lagi rasuah. Hadirin sekalian, itu sebabnya saya kata kita sudah berada di tahap yang sangat-sangat tenat, parah. Dan ini tuan-tuan, LCS ini dia bukan rasuah biasa. Ini melibatkan keselamatan negara. Ini melibatkan kedaulatan negara. Orang yang didapati rasuah ini haruslah dipenjarakan. Betul tak? Pengkhianat negara. Itu sebabnya hadirin sekalian, dulu BN rasuah, sekarang lagi rasuah. Dulu kita beli barang mahal dapat barang murah. Sekarang kita beli barang sudah bayar duit tak sampai-sampai. Dan inilah tahap kerasuhan negara kita. Sial betul Barisan Nasional. Itu sebabnya hadirin sekalian, kita ambil mesej ini saja. Kita tak payah fikir yang lain. Kalau kita benarkan orang-orang rasuah macam ini terus pada ditampuk kepimpinan negara, negara kita akan hancur. Negara kita akan mampus. Kita semua akan mampus. Dan itu sebabnya saya merayu kepada saudara-saudari sekalian, bersama-samalah kita berusaha. PRU akan datang, kita beri sokongan padu kepada Pakatan Harapan. Boleh ke tidak? Hadirin sekalian, kalau tak ingat rasuah ini, rasuah itu tak apa. Tak apa, ingat ini. Buah nenas, buah tempikai, UMNO BN tak boleh pakai. Nanti PRU akan datang, berikan sokongan padu kepada Pakatan Harapan supaya kita dapat pemimpin yang baik, yang bagus seperti Tok Min di Negeri Sembilan. Hadirin sekalian, saya rasa 5 minit sudah sampai. Tapi sekali lagi, saya cuma satu isu lagi yang saya nak sentuh. Saya ditugaskan untuk memberi sedikit cerita tentang jaminan makanan. Food security. Negara kita sedang mengalami satu masalah yang besar, menghadapi satu masalah besar tentang food security. Sekarang harga barang, harga makanan makin hari makin mahal. Betul ke tidak? Ayam mahal ke tidak? Itu minyak masak mahal ke tidak? Telur pun mahal sekarang. Hadirin sekalian, tapi negara kita, pemimpin Barisan Nasional, Perikatan Nasional tidak prihatin pada isu rakyat. Kita sedang menghadapi masalah nak letak makanan atas meja, tetapi mereka hari-hari pergi bubar. Buat apa nak bubar sekarang? Parlimen ada 1 tahun lagi. Kita perlu kerajaan bertanggungjawab untuk membantu rakyat menangani isu
jaminan food security ini, jaminan makanan. Dan kalau kita tengok bagaimana mereka melaksanakan, kalau di negeri Perak, ini semua tanah-tanah pertanian tidak diberikan kepada petani. Tanah-tanah itu diberikan kepada tauke balak, diberikan kepada tauke korek pasir. Sebab apa? Sebab itu boleh dapat banyak wang. Itu boleh mendatangkan keuntungan yang lumayan. Sekelip mata sahaja. Tetapi hadirin sekalian, kalau kita tidak memberi penekanan dan fokus pada pertanian, kita akan hadapi masalah jaminan makanan yang sangat-sangat serius dalam mungkin 5 atau 10 tahun lagi. Dan itu sebabnya saya menyeru kepada tuan-tuan dan puan-puan, jangan cukuplah dengan Barisan Nasional ini, cukuplah dengan Perikatan Nasional ini. Sebab mereka hanya tengok kepentingan mereka, kepentingan poket mereka. Kita Pakatan Harapan akan memikirkan dasar untuk membantu kita menangani isu jaminan makanan. Saya rasa itu saja yang saya nak sampaikan. Saya sekali lagi menjuru tuan-tuan beri sokongan padu kepada Pakatan Harapan.